sipping it, praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Vels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Terima kasih karena masih setia di dalam channel ini. Saudara-saudara, hari ini saya ada menerima ataupun saya mendapat maklumat yang pasti menggemparkan seluruh kepimpinan politik di Malaysia. Baru-baru ini ataupun sebelum ini kita mendengar nama Tun Daim Zainuddin. Namanya disebut-sebut kembali oleh orang ramai selepas Menara Ilham yang dipercayai milik Tun Daim Zainuddin disita oleh SPRM. Nah, selepas itu timbul banyak persoalan. Adakah Tun Daim Zainuddin ini benar-benar bersalah? Sekiranya memang ada salah laku yang dikesan oleh SPRM. Satu maklumat saya dapat daripada Facebook page Prajurit Bangsa. Kekayaan Tun Daim yang dicemburui. Sosok bergelar Tun Daim ini bukan sesuatu yang asing dalam lipatan sejarah politik negara. Ditambah pula, Tun Daim mempunyai hubungan yang erat bersama Tun Mahathir. Baru-baru ini, SPRM telah menyita Menara Ilham milik Tun Daim. Yang paling laju memberi reaksi tentang isu ini adalah Tun M. Keakraban mereka memang tidak dapat dinafikan. Sitaan SPRM juga dibuat hasil daripada siasatan lama yang telah dijalankan selepas berlakunya pendedahan Pandora Papers kepada umum. Ya, sebelum saya meneruskan, persoalan yang timbul juga saya rasa adalah selepas Menara Ilham milik Tun Daim Zainuddin disita SPRM berkaitan dengan siasatan lama yang telah dijalankan selepas berlakunya pendedahan Pandora Papers. Adakah selepas ini Tun Mahathir juga akan terlibat ataupun akan mengalami situasi yang sama yaitu penyitaan aset? Itu menjadi persoalannya. Dalam maklumat daripada Facebook page Prajurit Bangsa, Tun Daim didapati telah melanggar Section 38 dalam kurungan 5 Akta SPRM 2009. SPRM telah memberi notis awal agar Tun Daim bertindak mengisytihar harta. Keengganan Tun Daim berbuat demikian akhirnya menyebabkan SPRM menyita bangunan berkenaan. Persoalannya, mengapa Tun Daim tidak mahu mengisytiharkan hartanya? Sebesar dan semasyur apakah kekayaan beliau? Nah, ini yang kita nantikan. Sekaya manakah Tun Daim Zainuddin? Dalam laporan Pandora Papers, aset RM141 juta dimiliki oleh keluarga Tun Daim. Beliau juga dikatakan memiliki RM65 bilion aset di Bursa Malaysia. Tak cukup dalam negara, beliau juga mempunyai bank di Switzerland dan 14 bank di seluruh negara. Soal Prajurit Bangsa. Jika kekayaan yang dimiliki ini adalah kejayaan beliau sebagai tokoh korporat atau ahli perniagaan, ia sepatutnya diisytiharkan. Mengapa Tun Daim memilih untuk menyembunyikan? Sebab itu kenyataan penafian istri Tun Daim selepas memberi keterangan di pejabat SPRM tidak kuku dan tidak masuk akal. Istri beliau mendakwa Tun Daim dianiaya kerana memiliki kekayaan. Peliknya, kekayaan yang tidak diisytiharkan. Secara logik, ia sudah pun menimbulkan keraguan dan syak wasangka. Kalau betul hasil kekayaan tersebut diperolehi secara sah, ia sepatutnya diisytiharkan. Kekayaan Tun Daim ini tidak mampu lagi disembunyikan. Tindakan SPRM berbuat demikian adalah tindakan tepat dan masih lagi berlunaskan perundangan. Bayangkan, di saat kanak-kanak lain memiliki peranti dan alat permainan, anak kepada Tun Daim sudah menjadi pemilik firma kepulauan Virgin Britain pada usia 9 dan 12 tahun. Anda boleh lihat di dalam Facebook page Prajurit Bangsa. Apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini. Jangan lupa tekan butang like, share, dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Vels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, sebelum ini, tular di media sosial, gempar selepas
SPRM yang menyiasat anak bekas Perdana Menteri. Pada mulanya, tidak dinyatakan identitinya. Adakah anak bekas Perdana Menteri itu anak kepada Muhyiddin Yassin, ataupun Ismail Sabri Yaakob, ataupun Najib Razak? Tetapi pada akhirnya, saudara-saudara, dalam satu artikel, sinarharian.com telah menyerahkan ataupun telah berkongsi maklumat di mana SPRM menyerahkan notis kepada anak Tun Mahathir untuk istiar aset. Artikel dari sinarharian.com pada 18 Januari, SPRM serah notis kepada anak Tun M istiar aset. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menyerahkan perintah notis kepada anak bekas Perdana Menteri iaitu Mirzan Mahathir yang kehendakinya istihar aset dalam tempoh 30 hari. SPRM dalam kenyataan berkata, Mirzan yang juga ahli perniagaan telah hadir ke ibu pejabat SPRM Putrajaya pada jam 9.30 pagi pada Rabu untuk membantu siasatan. Nah, saudara-saudara, selepas nama anak Tun Mahathir yaitu Mirzan Mahathir yang dipanggil SPRM untuk membantu siasatan, mesti persoalan yang timbul adalah adakah anak kepada Tun Mahathir ini terlibat dengan salah laku ataupun jenayah sehingga menyebabkan beliau perlu diberikan notis oleh SPRM untuk menyatakan ataupun mengisytiharkan asetnya. Kalau benar memang anak Tun Mahathir ini didapati bersalah, bukankah beliau akan dikenakan hukuman? Itu menjadi persoalannya. Satu perintah notis telah disampaikan kepada beliau di bawah Seksyen 36 dalam kurungan 1 dalam kurungan B Akta SPRM 2009 yang mengkehendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih yang berada di dalam pegangannya sama ada di dalam atau luar negara dalam tempo 30 hari daripada tarik notis tersebut. Nah, dengan ini kalau saja selepas Mirzan Mahathir mengisytiharkan aset, sudah pasti kekayaannya di dalam dan luar negara akan berjaya didedahkan. Perintah ini adalah tindakan lanjutan daripada siasatan SPRM berhubung maklumat dalam laporan kertas Panama serta aktiviti perniagaannya yang membabitkan penjualan dan pembelian syarikat berkaitan kerajaan GLC, kata kenyataan itu pada Kamis. Tambah kenyataan itu, siasatan dijalankan di bawah Akta SPRM 2009 juga Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan, dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, EMLE-TFPUEE. Menurut kenyataan itu, SPRM telah memulakan siasatan sejak Ogos 2022 terhadap semua entiti yang berkait dan dinamakan dalam laporan Kertas Pandora juga Kertas Panama. Sehingga kini, seramai 10 saksi telah dipanggil bagi tujuan direkam pernyataan. SPRM sedang mengkaji dokumen keuangan serta pemilikan aset entiti-entiti yang tersenarai dalam laporan-laporan tersebut dan siasatan masih giat dijalankan, kata kenyataan itu. Nah, saudara-saudara, bagi saya, ini pasti satu lagi isu yang menggemparkan Tun Mahathir dan kroninya, dan paling mengejutkan Mirzan Mahathir sendiri. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.